ban di ban bi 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 ban bi ban bi ban bi ban bi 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 ban bi ban bi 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 ah gua apa. Oh hello guys, kali ini kita nak main game Funky Friday. Okay, nama saya cakap Malaysia, kalau orang Malaysia mesti lah faham, kalau orang English ya tak faham lah. Tapi kalau saya main masuk Esa dia lagi besar. Weh cakap hi. Okay, kita nama Funky Friday, lagu cutie yang paling susah. Oh, serius lah nak lawan lagu tu. Fuh, tu memang susah sangat. Okay, jadi kita cuba lagu tu. Dah cuba dah. Cuma nak buat konten tapi tak ada space dekat handphone saya. Ini handphone ayah saya. Ha, ni rahsia. Okay, ni Excel. Ni Excel. Pelik lah. Excel ni. Nah, tak tahulah kenapa lah game macam Google Excel, YouTube Excel, yeah, Sonic Excel, banyak lagi Excel ni. Excel aneh. Ya, yeah, aneh banget. Game ni agak lag sebab kalau main handphone agak lag sikit. Lah game ni memang menarik dah lah. Viral. Mana ada viral game ni? Tahu tak? Main sikit betul. Tak macam YouTuber lain ya. Memang banyak banget. Lupa. Sorry Dwi. Mic ni sebab nampak ada charger dengan mic ni. Aduh. Sebab nak beli mic tapi tak nak lah. Ada yang charger. Tak boleh pasang kat handphone ni. Kita cari eh. Oh no. Cepat guys. Kita kena pilih lagu ni. Nak buat ah. Punyalah. Kita tekan. Hai. Oh je. Alah. Kenapa lawan lagu ni? Lepas lawan je lu. Aha, takutlah tu. Satu poin je bagi bagi. Yalah, lagu tak habis. Aduh, kayak gini gua enggak suka. Nah, setengah lah. Gelap, je gelap sangat. Bila gua nampak ah memanglah terang. Gitu. NPC apalah dia cakap tu. Kita mau lawan lagu cutie. Cutie. Lagu tu agak susah. Susah sangat. Masa main tu peluh lah. Masa main PC tu peluh-peluh. Lepas main lagu tu terus main PC, berpeluh tangan. Kepala. Kita tekuk sikit. Tahu slow sikit ni. Slow sikit lah. Nevada ni seram. Tak adalah. Tempat ni okey je. Tak seram pun. Nak tengok susah dia macam mana? Tengoklah. Pro tau lagu ni. Senuk. Salah. Susah sikit. Tengok. Banyak sik tak? Agak susah. Ni tengah baring sebab tak tahu agak susah bila nak cakap tu. Kalau slow okey lah. Mantap. Alhamdulillah. Sekejap.
Wow, ni susah eh. Ni tahu mod ni sebab tengok Joy dempan ni. Penat, benda tekan-tekan. Pun tahu tak macam mana nak post tu, macam ada community tu. Kena 1000 subscriber, lepas tu boleh post atau 2000 subscriber. Apa ni? Kacau Android tu. Ni Android pula. Part ni memang susah. Berbunyi pun. Susah. Ni kalau suara tak dengar, macam mana lah nak buat video. Tu kalau ada mic je tu. Tak tahu mana earphone hilang. Apakah untuk nak keluarkan suara ke? Keluar suara slow bila main ni. Ni sikit lagi nak habis. Aduh, penat. Capek. Wah, 21 point je. Kenapa lah? 21 je dibagi. Lagu lama macam tu. 21 je. Kurang asem. Wah. Slow motion. Slow one. Slow one. Another one. Dan di sini ada baldi si botak. Ingatkan botak tadi rambut besar je. Oh, rambut besar. Macam rambut siapa tu? Rambut besar.
Macam rambut Titan. Titan. Bukan Titan. Eh, Titan mana ada rambut besar je tu. Rambut Armin. Ah, Airman. Armin. Lawan lah. I do little man full combo. Ah, mesti pakai auto player atau bot. Huh, tak nak ngambut ni. Semua Funky Friday, semua orang pakai bot. Auto player, dia orang pakai hacks. Hack. Dia orang macam sok-sok hebat lah. Padahal dia orang noob. Ada yang pro tapi pakai auto play. Ah, macam ni. Tengoklah, mesti dia auto player. Bosan lah. Dah lah hack. Okay, banyak lagu. Tak suka lah hack-hack ni. Betik tok. Lagu nervous je lah. Tak mahulah lagu susah-susah macam tadi. What the hell?